Hai guys, Assalamualaikum. Okey, kali ni saya nak kongsikan duit shilin lama. So yang ini arwah atuk saya punya. Dia bagi dekat ayah saya. Lepas tu ayah saya bagi dekat saya. Dia bagi simpan lah. Okey, ni inilah rupa dia. Duit shilin 1 sen. Yang ini kalau tengok kat sini macam tak nampak sangat. So ini tahun 1919. So yang ni pun tahun 1919. Yang ni 1920. Yang ni pun tahun 1920. So yang ni tak nampak sangat dah jadi lama sangat. So yang ni pun tak nampak sangat. Tak, ini 1939. Yang ni 1939. So saya ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okay, ini dia punya muka depan je lah. So saya kongsikan je dia punya rupa dia. Mungkin ada antara korang tak pernah tengok duit shilin 1 sen zaman dulu punya. So ini muka depan dia, muka belakang dia macam ni. Saya tak tahu ni siapa. George King and apa ni? Tak nampak lah. Sekejap Oh, okay. Nah, ni ditulis George King and Emperor of India. Ush, zaman dulu punya ni. Tahun 1920. So saya ada 1999, 1920 dengan 1939. Okay, kalau perasan dekat sini, colour dia macam tak cantik sangat kan. So saya nak tunjukkan, saya tunjukkan contoh yang dua ni. Dua ni colour macam lebih kurang. So yang ni saya tolak tepi sekejap. Okay, saya nak try bersihkan duit shilin yang ni. So colour dia macam hampir sama. So saya nak bezakan, saya akan bersihkan yang ni. Nak tengok perbezaan antara ni dengan ni lah. So macam ni lebih kurang sama kan dia punya colour. So saya nak tengok selepas dia dah bersihkan macam mana. Okay, so saya akan bersihkan menggunakan sos. So ini sos cili. Okay, saya pakai sos cili je. So letaklah dalam ni. Bagi kena depan belakang bagi dia kena. Okay, so kita akan kita akan tunggu dalam beberapa minit. Okay. Okay guys, saya akan basuh dah beberapa minit ni. Okey, ni dia tengok ni. Dia dah jadi bersih. Nampak 1920. So saya akan bezakan yang sebelum ni, yang lain. Nampak. Kalau tak sebelum ni colour dia orang lebih kurang sama. So lepas saya bersihkan guna sos cili, dia dah jadi lagi terang lah. Nampak ya, dia dah jadi lagi terang. Okay, so ini saja saya tunjukkan untuk duit shilin 1 sen. Saya bersihkan supaya dia jadi baru sikit. Okay, so ini saja daripada saya. Terima kasih. Bye.